Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ialah video kita yang ke-51. Hari ini kita masuk ke dalam essential oil yang baru, iaitu marjoram. So, pernah guna marjoram tak? It take me a while untuk try marjoram because oil yang color biru, hijau macam ni memang lambat sikit guna kecuali peppermint. Peppermint tu kan memang kita dapat sekali dengan PSK kan. But marjoram, rosemary, oregano, that kind of oils lambat sikit nak try sebab I tak nampak dia punya keperluan. Marjoram ialah cousin ataupun dalam family yang sama dengan oregano, dan biasanya oregano nama lain dia ialah wild marjoram, manakala kalau marjoram kita panggil sweet marjoram. Dan kalau kita tahu sebab marjoram ni ialah family dengan oregano, ia adalah herba yang kita gunakan banyak dalam masakan. Dari segi texture, marjoram lebih fine dan juga baunya lebih lembut daripada berbanding dengan oregano. Nama latin bagi marjoram ialah Oregano marjorana. Dia dari family Lamiaceae dan biasanya didapati daripada Mediterranean, France, Egypt. Cara mendapatkan essential oil ini ialah melalui penyulingan steam daripada daun, dan ada juga yang buat penyulingan steam daripada bunga-bungaannya tu. Konstituen yang biasanya didapati dalam marjoram adalah terpinen-4-ol, gamma terpinen, alpha terpinen, linalool, alpha terpinol dan sabinene. Mari kita tengok apa warnanya, bau dan juga bagaimana ia boleh membantu kita dalam kehidupan seharian kita. Okay, marjoram ni pun dah nyawa-nyawa ikan, dah tinggal sikit je. Okay, marjoram datang dalam 15 ml. Baunya middle note, medium strength. Maknanya kalau kita buka dia tak terus macam semerbak. Bau dia medium. Okay. Warnanya jernih, ada kekuning-kuningan tapi very faint sikit je. Dia sangat cair. Bau dia ada sedikit seperti buah pala. Mempunyai bau aroma herba, manis, sedikit woodsy, kayu-kayuan, dan dia ada juga bau floral dekat situ. Now that I smell, dia memang macam bau nutmeg berbanding dengan bau oregano. Oregano tu macam bau pizza kan. Marjoram sangat sesuai kalau dicampurkan dengan lavender, clary sage, rose, neroli, grapefruit. Kita boleh juga explore dengan oil lain sebab dia tak terhad kepada bau-bauan ini saja. Okay, bagaimana kita gunakan marjoram dalam kehidupan seharian kita? Marjoram sangat bagus jika digunakan untuk sokongan otot. Biasanya digunakan selepas bersenam sebagai muscle relaxant. Jadi dia menghilangkan lengur-lengur dan juga sakit-sakit selepas kita bersenam dan bergerak aktif. Ia juga sangat bagus jika digunakan sebagai pain relief. Selain daripada itu, marjoram sangat bagus jika digunakan sebagai sokongan respiratory. Jadi sokongan respiratory macam biasa, sama ada kita letak kat tapak tangan dan kita inhale, ataupun kita boleh buat dalam pump, ataupun kita diffuse sahaja. Dari segi emosi, ia sangat membantu, terutamanya apabila kita selalu sangat rasa stres. Ia juga boleh digunakan dalam mengurus dan juga memproses emosi loss and grief. Kalau kita ada kehilangan ataupun kalau kita rasa sedih, dan kita boleh gunakan marjoram kerana ia sangat bagus untuk membantu kita memproses emosi tersebut. Marjoram ni jika digunakan secara aromatically, ia boleh mengurangkan fight or flight responses. So fight or flight responses ni ialah sympathetic responses. Kadang-kadang kita macam stres kan, macam kita jadi macam nak buat macam mana ni kita punya respon ni. Kita nak lari ke, kita nak lawan ke, kita nak gaduh ke, ataupun kita nak takut ke kan. So that is fight or flight responses. Jadi kalau kita bau marjoram secara aromanya, dia boleh mengurangkan kita punya fight or flight responses, dan ia boleh meningkatkan rest and also digest response. Jadi dengan keadaan ini, ia sangat bagus untuk cardiovascular health dan juga keseluruhan tubuh badan. Sebab cardiovascular health ni kitanya jantung tu kan, kalau kita macam fight or flight, kita akan jadi macam kecut bila kita dada kita bergerak, jantung kita kencang semua, so akan menyebabkan stres, akan menyebabkan anxiety. So it is very good for that. Marjoram sangat bagus untuk mengurangkan obsessive thinking. So kalau kita banyak sangat berfikir macam monkey macam monyet duduk balik lagi dalam kepala ni kan, so kita boleh gunakan, dan aromatically dia boleh menyebabkan kita relax dan mengurangkan obsessive thinking. Kalau kita ada isu dengan menstrual ataupun kita ada isu dengan menopausal, so menstrual dan menopausal symptom, kita boleh gunakan marjoram. So gunakan marjoram tu sapu letak dekat kita punya low abdomen dan belakang dan sebagainya. Marjoram ni dia bertindak sebagai amenagog. Jadi amenagog ni sebenarnya kita boleh gunakan untuk kita start kita punya period. Tapi kalau kita mengandung, kita tak nak gunalah marjoram sebab kita tak nak ada risiko kepada kita punya kandungan. Kalau ibu menyusukan, kita boleh gunakan marjoram untuk membantu produksi susu ibu. So selain daripada fenol, kita boleh gunakan marjoram juga. Marjoram sangat bagus digunakan untuk isu insomnia atau tak boleh tidur. Jadi mungkin kita ada banyak sangat benda kita fikir dalam kepala otak ni kan. Jadi kita tak boleh tidur, kita boleh diffuse marjoram untuk dapatkan tidur yang berkualiti. Dan yang terakhir sekali, marjoram sangat bagus untuk isu penghadaman, indigestion. So indigestion tu tak boleh hadam, tapi kadang-kadang kita akan ada isu constipation pula. Tak boleh nak membuang. So selain daripada digest ataupun selain daripada all lain yang untuk digestive system, kita boleh gunakan marjoram untuk tujuan yang sama. Marjoram ni dari segi safety, dia tak ada lah, saya tak jumpa apa-apa safety issues kalau kita gunakan marjoram. Cuma ada marjoram ni kita kena faham, dia sangat bagus dari segi pemakanan, dalam makanan. Tapi yang kita gunakan ni ialah EO. Jadi kalau kita gunakan EO, kita tak sepatutnya gunakan sesuatu EO tu dalam tempoh lebih daripada 14 hari secara berturut-turut. So kena selang-selikan dengan EO lain. Dan kalau macam orang yang mengandung ataupun kanak-kanak, preferably kita stick to makan apa ni, ratio ataupun jumlah untuk makanan. Maknanya kalau kita gunakan marjoram dan kita nak pergi surgery, pastikan kita hentikan penggunaan marjoram tu 2 minggu sebelum surgery, sebab kita tak nak ada apa-apa isu interaksi dengan ubat. Baiklah, so sampai di sini saja mengenai marjoram. Anda boleh dapatkan marjoram daripada website Young Living, beli menggunakan akaun anda ataupun anda boleh beli secara retail. InsyaAllah kita akan jumpa lagi bila-bila masa minggu ni. Jika anda baru menonton video ini, pastikan anda share dengan kawan-kawan dan jangan lupa like serta subscribe video channel saya supaya anda boleh dapat maklumat lebih lanjut apabila saya upload video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Assalamualaikum.